Ça ne fait pas prendre gamin. Pour moi, c'est le plus important. Ah, monsieur. Allez, vous vous mettez au 3. Ah, bah. Oula, j'ai peur. Allez, 3, 4, 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2, 1. 2,